Hari ni kita nak share macam mana nak buat mashed potato yang sangat simple dan mudah. Rebus potato banyak mana kita nak. Lepas tu kita angkat dari dapur, peelkan kulit dia ya satu persatu macam tu. Lepas tu kita nanti kita nak kena lenyekkan dia lah. Lenyekkan sebelum itu kita masukkan pula butter dalam 2 ke 3 sudu besar, sama ada unsalted butter atau salted butter. Masukkan fresh milk secukupnya, jangan terlalu banyak, ia akan jadi lembik. Masukkan garam kalau gunakan unsalted butter. Garam pun jangan terlalu banyak, nanti terlalu masin. Dan kita mash lah dia macam tu sampai lumat. Senang kan? Tak boleh guna garpu saja ataupun whisk pun boleh. So mana-mana boleh, janji dia lumat. Dan lepas tu okey, lenyek. Nanti siaplah dia. Dah siap. Kita boleh garnishkan dengan tabur dengan parsley ke apa tahu daun yang cantik lah kat atas tu ya. Sekian.